Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay guys, so video kedua kita pada pagi ini ialah tentang gold. Now, gold sebenarnya apa yang berlaku kalau anda perhatikan dekat bahagian atas ataupun resistennya, high price yang inilah jadi resisten. High price daripada saya ingat ni hari Friday punya candle. 7th of August 2020, high dia dekat 20.75, yang itulah dia punya resistance. Sebab apa? Sebab ni dah kira harga tertinggi dunia dah ni. Dah tak ada lagi, dah lagi tinggi daripada tu. Dan pada masa yang sama juga, ia membentuk satu bearish engulfing pattern. Okay, bearish engulfing pattern. Sini. Mana biru pula. Sekejap satu kali. Okay. So ini ada satu bearish engulfing pattern. Okay. Dan anda juga boleh lihat kalau saya kecil habiskan ni memang tak adalah. Saya ingat yang paling dekat dengan dia ialah round number 2000. Saya boleh terus 2000 terus. Sebab apa? 2000 ni ialah satu psychological number ataupun round number. Tapi tengok bagaimana price approach 2000. Okay. Dia apik tak apik je, boom, dia terus break tanpa ada retest. So that's why saya punya pendapat, ni pendapat saya, kalau katakan saya nak cari support yang terdekat dengan current price sekarang, saya ingat 2000 ni, angka 2000 ni sebagai satu cycle level boleh menjadi satu support kepada gold. Okay, dia boleh jadi support kepada gold. So kemungkinan akan ada buyer yang dah standby dekat area 2000. Dan kalau anda perhatikan juga 2000 ni juga dia duduk betul-betul dekat area 10 MA. 10 EMA saya. So mungkin daripada signal bearish engulfing ini price akan retrace turun sampai ke area 10. Dan dekat area 10 ni mungkin price boleh bounce balik. Mungkin price boleh turun balik sampai area 20. Sebab kalau dari segi trend, this is still bullish. This is very much bullish. Okay. Now, what happen kalau misalnya kata 2000 break? Kalau 2000 break, anda boleh lihat dekat bawah ni, saya suka tengok ni price yang panjang-panjang macam ni, 2 kali bounce ataupun yang macam ni kan. Yang ini semua kita boleh jadikan dia sebagai support. So, sebagai contoh, saya boleh tengok dekat 1940, ataupun mungkin saya kata saya boleh tengok turun dekat bahagian sini 1904. So, easily kita kata 19 sajalah. 19. Okey, tetapi ingat, nak tunggu gold jatuh ni, ada banyak attempts untuk sell tapi gagal kan. So faktor kenaikan gold ni sebenarnya lebih kepada pandemic issue lah, which is COVID-19, yang mana dia menjejaskan banyak benda. Yang ni semua orang pun tahu. So sekarang ni kalau misalnya kata kita nak short gold, nombor satu kita kena ada satu signal yang valid seperti bearish engulfing ni satu. Semalam saya dah keluarkan signal dekat grup saya. Saya dah letak satu bearish engulfing signal. Saya kata pada masa yang sama juga saya kata adanya kemungkinan price pullback ke 1950 area. Okay, so kalau anda 1950 2050. Okay, now ini adalah 20.50 area. Saya minta dia orang letak sell limit. Dan kalau anda tengok high dia 20.49.8%. Memang very near. So kalau anda letak sell limit saja mungkin tak hit. Tapi ni H4 kan. Cuba tengok saya buat H1 apa jadi. M15 silap. Tu ada apa tu? Kita ada satu bearish engulfing pattern di hujung-hujung acara ni, hujung-hujung level ataupun area 2050 ni. Memang cantik. So daripada sini price tergolek semula. Okey, price jatuh semula dan semalam lah ni, tengah malam ni saya ingat ni dalam pukul 9 macam tu. So dia turun, dia naik, itu bam, jatuh balik. So 20.50 kalau siapa yang letak sell limit saja, mungkin dia tak hit, tapi siapa yang duk perhatikan price di area 20.50, maksudnya kita dah tandaikan 20.50 ni akan jadi satu resistance area. Now bagaimana saya dapat? Saya tengok dekat sini lah, 1, 2, 3 bounce, 4 bounce, 5, 6 bounce, lepas tu dia reject, lepas tu dia dia break, and then dia retest sedikit, pam, dia turun. Mana kita nak tahu dia retest balik kan? Kalau saya tengok dekat H1, ni rupa dia. See?
reject, reject, bounce, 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 break. See? 4. Ni 4 jam. So di area ini 20.50 ni memang boleh kita kata jadi sebagai satu resistant area. So kalau anda trade, anda mungkin ada masa untuk tengok di M15 dan anda akan jumpa bearish engulfing ni. Tapi kalau anda tak sempat, then terlepaslah. Okay, terlepas. Now again, saya punya budget gold ni kalau misal kata ditambah dengan kekuatan daripada dolar, we talking about dollar just now, yang mana gold dolar mungkin boleh melakukan satu breakout dan create satu double bottom, ni dekat dollar index kan. So kalau misal kata dia jadi macam tu, we might see gold turun sampai ke 2000 and even lower than that. Okay, insyaallah. So itu tidak bermakna trend daripada gold ni dia terus bertukar tak, mungkin sampai dekat 1940 1950 kan, boom, dia bounce balik mungkin. So untuk gold meningkat lebih tinggi, rule dia simple je. Untuk gold meningkat lebih tinggi, gold mesti ada satu pullback, satu healthy pullback. Kalau macam ni tak healthy ni, terus tegak je naik kan. Kalau anda tengok di weekly, nampak 1, 2, 3 minggu dia punya naik macam gila. Sebelum tu naik dia senonoh lah, kecil. 3 minggu ni pam naik kau. Dan saya menggunakan konsep mean reversion, which is satu konsep yang saya ajar dalam kelas fast track. Kelas fast track. So kalau konsep mean reversion saya ni boleh jatuh sampai 1900 pun boleh, insyaAllah. Okay, so these are all the possibility yang mungkin berlaku di gold. Apapun saya lihat ada satu kemungkinan, ada satu pullback di gold, dan kita sama-sama tunggulah. Dan ada orang tanya saya pasal ni juga, silver sebenarnya. Ni ada chart silver untuk anda. Okay, so saya tambah sikit untuk silver. Now ini silver dekat daily, again strong trend. Dah jauh. Tengok dekat daily weekly, nampak tegak semacam aja. 1, 2, 3 minggu ni pun sama juga, macam gila punya naik, tapi dah start ada rejection. Tengok daripada shadow yang panjang. Okay, this is daily chart. Ini H4 chart. Now H4 chart kalau anda perhatikan, ini ada satu resistance dan ada satu shooting star. Ada satu shooting star. So daripada shooting star ni price turun, kemudian dia naik balik. Masa ni kelas weekend saya dah tunjukkan, dan ada satu engulfing. Semalam price naik, dan kalau anda tengok pada momentum, dia dah start turun dekat sini. Okay, momentum dah start turun. So saya akan, kalau saya nak masuk silver ni, saya kena perhatikan silver break low sinilah. Dia macam satu double top juga. Low dia mungkin dekat 27.37. Okay, so ini untuk silver. So kalau misalnya anda tak biasa trade silver, relax, jangan trade dulu, tunggu sampai dia break dulu, dan dia jadi macam satu double top kan. Masa itulah baru anda trade menggunakan chart pattern breakout. Okay, so itu sahaja. So kalau misalnya kata, but again, saya melihat kepada kekuatan atau kelemahan dolar lah, yang akan menjadikan salah satu faktor yang akan menyumbang kepada kenaikan ataupun kejatuhan gold dan juga silver ini. So sekarang ni kita punya main driver kita ialah dolar. So make sure anda perhatikan dolar. Saya akan perhatikan dolar index. Make sure chart ini ada di dalam anda punya komputer ataupun dekat laptop ataupun di handphone. So hopefully anda boleh faham apa yang saya cuba sampaikan kepada anda. Bullish, still bullish. Gold still bullish, silver still bullish, tapi akan ada retracement ataupun pullback. Now itu yang kita nak perhatikan nanti. Okay guys, so terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.